surah Al-Baqarah. Muka surat 21. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pegawai dan sekalian tuan kuasa masjid, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Pada malam ini kuliah kita, tuan-tuan sekalian, menyambung siri-siri tadabbur kita daripada Al-Quran, ayat-ayat tentang akidah. Pada malam ini kita cuba untuk melihat beberapa ayat Allah di mana Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan ciri-ciri beragama yang benar, yaitu melalui apa yang pegangan agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Qala Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu, dan mereka berkata. Mereka di sini yaitu orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasrani. Kunu, jadilah kamu semua Hudan, Yahudi. Yakni orang-orang Yahudi, dia berkata jadilah kamu Yahudi. Au Nasara, atau Nasrani. Yakni orang-orang Nasrani pula berkata jadilah kamu Nasrani. Tahtadu, supaya kamu semua mendapat petunjuk. Itu dakwaan ataupun apa yang diajak oleh orang-orang Yahudi dan juga Nasrani, karena mereka tidak mengiktiraf Nabi Muhammad SAW. Jadi kenapa mereka di sini mereka mengajak dalam bentuk ajakan, jadilah kamu. Orang-orang Yahudi berkata jadilah kamu orang Yahudi, yakni menganutlah kamu agama Yahudi ataupun pegangan Yahudi. Dan orang Nasrani pula berkata berpeganglah kamu dengan agama Nasrani, ataupun dari segi kita lebih dengan perkataan Kristian, masuklah kamu Kristian, tahtadu, saya kamu mendapat hidayah atau petunjuk daripada Allah Ta'ala. Kenapa mereka mengajak begitu, tuan-tuan sekalian? Karena dalam surah Al-Imran, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan di sana dakwaan mereka. Kata mereka, mereka mendakwa bahwasanya orang-orang Yahudi mendakwa agama Yahudi lah merupakan penerusan kepada agama Nabi Ibrahim AS. Dan orang-orang Nasrani pula mereka berkata Nasrani lah, agama Nasrani lah warisan atau penerusan kepada Nabi Ibrahim AS. Maka Allah Ta'ala menjelaskan di sana dalam surah Al-Imran ayat 67, maka Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Tidaklah Nabi Ibrahim itu seorang Yahudi dan tidak pula Nasrani, kata Allah. Walakin kana hanifan musliman, akan tetapi adalah Nabi Ibrahim itu hanifan musliman, seorang yang berpegang dengan agama yang berpaling daripada segala agama yang batil. Sebaliknya dia hanya beri tumpuan kepada agama yang benar. Itu makna hanifan. Musliman, pada yang sama dia adalah Muslim. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, semua agama para Nabi ini adalah sama, iaitu Islam.
Inna dina indallah al-Islam. Hanya sahaja agama di sisi Allah adalah Islam. Wa ma kana minal musyrikin, dan tidaklah Nabi Ibrahim itu tergolong dari kalangan orang yang musyrik, yang mensyirikkan Allah. Kalau betul kamu berada di atas landasan agama yang sama dengan agama Nabi Ibrahim AS, sudah tentu kamu akan ada ketiga-tiga ini. Dalam surah kita tengok di sana dulu, kemudian nanti boleh kita tengok di sini insya-Allah. Dalam tuan-tuan mungkin boleh rujuk nanti surah Al-Imran ayat 67 dan juga 68 yang mentafsir ayat yang kita baca ni insya-Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, dalam surah Al-Imran Allah Taala menyebutkan Nabi Ibrahim ni dia ada 3 ciri. Yang pertama sekali, sebelum itu Allah Taala menolak dakwaan orang-orang Yahudi yang menganggap Nabi Ibrahim ini, agama mereka ini sama seperti agama Nabi Ibrahim. Dan Allah juga menolak dakwaan orang-orang Nasrani yang menganggap bahawa agama mereka lah agama yang sama dengan Nabi Ibrahim. Maka Allah menyebutkan makana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniya. Tidaklah Ibrahim itu Yahudi dan tidak pula Nasrani, itu satu. Walakin, akan tetapi, kana hanifan musliman. Itu yang pertama sekali. Nabi Ibrahim ini hanifan. Dan Nabi SAW sendiri pun menyebutkan dalam satu hadisnya, di mana Nabi menyebutkan yang sama juga tuan-tuan sekalian, bu'istu, aku diutuskan oleh Allah bil hanifiyyati samha. Aku diutuskan oleh Allah untuk membawa agama yang sifatnya adalah hanif, dan di samping samha. Jadi sama dengan Nabi Ibrahim juga. Allah Ta'ala menyebutkan walakin kana hanifan, dan dalam ayat kita baca ini, qul, katakanlah ya Muhammad, sampaikanlah kepada mereka apabila mereka mengajak begitu, masuklah Yahudi, dan orang Nasrani pula kata masuklah Nasrani, barulah kamu akan dapat hidayah, petunjuk daripada Allah. Qul, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata kepada mereka, sampaikan kepada mereka, bal millata Ibrahim hanifa. Kalau nak dapat hidayah ini bukan masuk Yahudi atau bukan Nasrani, sebaliknya kena ikut bahkan agama Nabi Ibrahim lah. Hanifan di sini diterjemah dalam kitab terjemahan kita ni yang lurus. Makna yang lurus ini iaitu yang berpaling daripada segala kebatilan, agama-agama yang batil, dan memberi tumpuan kepada agama yang benar sahaja, iaitu Islam. Itu mana hanifan. Bal millata Ibrahim hanifa. Kalau nak dapat hidayah ini, kena menjalani satu perjalanan ataupun millah, biasa diterjemahkan dengan agama, dan begitulah yang disebut di antaranya oleh Al-Imam Al-Asfahani dalam kitab yang masyhur. Di sana Imam, tuan-tuan sekalian, bagi orang yang nak rujuk kalimah-kalimah Quran, ada satu kitab namanya Al-Mufradat fi Gharibil Quran, iaitu yang ditulis oleh Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani. Apa dia sebut dalam kitab dia itu, kataan millah, kata dia millatun kadin, sama makna dengan agama. Jadi sebab itu disebut di sini millata Ibrahim. Qul bal millata Ibrahim hanifan. Bahkan kalau kamu ataupun dalam tafsir maksud bal millata Ibrahim hanifa, iaitu kami, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, kami ini di sini makna aku dan juga orang-orang beriman denganku atau kepadaku, mukmin, kami tidak akan menurut ajakan kamu untuk menganut sama ada Yahudi ataupun Nasrani, bahkan kami ingin mengikut sebagaimana agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Bagaimana dikatakan agama Nabi Ibrahim alaihissalam itu? Yang pertama kata Allah hanifan.
Hanifan di sini disebut yang lurus. Tetapi para alim ulama di antara tafsir Al-Jalalain, Imam As-Suyuti rahimahullah mentafsirkan hanifan, kata dia, iaitu ma'ilan anil adyan kulliha ila dinil qayyim, berpaling daripada semua agama-agama yang lain, sebaliknya hanya berpegang dengan agama yang lurus, iaitu Islam. Dan inna dina indallah al-Islam, sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Jadi tuan-tuan dan puan Allah Ta'ala sekalian, lebih jelas lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan dalam surah Ar-Rum, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan. Ini Allah Ta'ala perintahkan kepada Rasulullah sendiri, dan sekaligus perintah kepada kita juga, kerana kita adalah umat baginda, umat baginda Nabi SAW. Dan dari segi kaedah amnya, apa saja perintah yang Allah Ta'ala berikan kepada Rasulullah adalah perintah untuk umat, melainkan kalau di sana ada pengecualian. Selagi tidak ada pengecualian, maka segala perintah daripada Allah untuk Rasulullah adalah juga perintah untuk kita. Dalam ayat dalam surah Ar-Rum, Allah Ta'ala menyebutkan fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan, maka hadapkanlah wajah kamu wahai Muhammad kepada agama. Itu yang pertama sekali, hadapkan wajah kamu kepada agama. Jadi jangan berpaling daripada agama. Hanifan, dalam keadaan kamu hanya cenderung kepada ad-din, kepada agama Allah Ta'ala sahaja. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila ada setengah orang ini dia nak semua, dia, dan apatah lagi pada hari ini ada satu fahaman yang namanya pluralism, fahaman yang menyatakan bahawa semua agama ini betul, semua agama ini benar, semua agama ini membawa kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, yang pertama sekali, fahaman ini jelas bercanggah dengan apa yang Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang kita baca tadi, inna dina indallah al-Islam, sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam saja. Itu yang pertama sekali. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sendiri sebut, hadapkanlah wajah kamu kepada agama hanifan, dalam keadaan hati kamu hanya cenderung kepada agama Allah dan berpaling daripada segala agama yang lain. Dan itu bukan saja menjadi manhaj kepada Nabi Muhammad SAW saja, bahkan semua Nabi sejak daripada Nabi Adam AS sehinggalah kepada Nabi kita Muhammad SAW. Wa makana minal musyrikin, dan tidaklah dan bukanlah dia, yang Nabi Ibrahim itu, minal musyrikin, tergolong atau termasuk di kalangan orang-orang yang syirik kepada Allah, yang musyrikin. Jadi bagaimana kamu orang-orang Yahudi mengajak orang kepada Yahudi dan kamu menganggap, kamu merasakan itulah hidayah dan itulah agama Nabi Ibrahim, padahal Nabi Ibrahim, kata Allah, maka minal musyrikin, dia tidak syirik kepada Allah, yang kamu pula syirik kepada Allah. Bagaimana syiriknya orang Yahudi? Di antaranya Allah Ta'ala sendiri sebut dalam Quran, mereka mendakwa bahasanya Uzair itu anak Allah. Dan sama juga orang Kristian mendakwa Yesus ataupun Nabi Isa itu anak Tuhan, dan mereka tidak menyembah Allah, sebaliknya mereka menyembah anak Tuhan. Jadi kalau betul kamu berpegang dengan millata Ibrahim, agama sebagaimana yang dipegang oleh Nabi Ibrahim AS, yang pertama, kamu akan cenderung hati kamu hanya bertumpu kepada agama Allah Ta'ala saja. Tapi sebaliknya tuan-tuan sekalian, kita perhatilah pada hari ini bagaimana, betapa jauhnya kalau kita lihat orang Kristian sebagai contohnya, segala yang diharamkan oleh Allah Ta'ala itu semua sudah halal. Arak, tuan-tuan sekalian, begitu juga kaum mungkar yang lain. Dan cara beragama yang sebegini pun terikut-ikut juga oleh orang-orang Islam itu sendiri. Apabila dia walaupun masih mengaku sebagai Muslim, tapi dari segi kehidupannya itu dan tidak sepenuhnya bersifat hanif, dan tidak sepenuhnya cenderung hati kepada agama Allah, sebaliknya masih cenderung
kepada agama ataupun cara ikutan yang lain. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita balik kepada penegasan daripada Nabi SAW sendiri bahawasanya tujuan agama ni apa dia. Itu yang kita kena tanya sungguh-sungguh. Tujuan beragama ini tuan-tuan sekalian, dia bukan fenomena masyarakat. Bila kita ini menolak agama, maka masyarakat akan pulau kita. Masyarakat berpegang dengan agama dan kebetulan kita lahir dalam masyarakat Islam, di kalangan orang Islam, maka kita pun jadi Islam. Di agama bukan begitu. Agama ini suatu syariat daripada Allah. Allah yang memutuskan Rasul untuk menyampaikan syariat dia, agama dia kepada manusia, supaya manusia ini apabila berpegang dengan syariat itu, mereka akan mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Dan yang lebih penting tuan-tuan sekalian, bukan di dunia ini, kerana dunia ini sementara. Dan yang paling pentingnya adalah apabila kita bangkit nanti, yaumul hisab nanti, kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Itu yang lebih penting, bekalan kita di sana nanti. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, bila kita berpegang dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala ini, suatu yang kita kena pastikan dan kita yakin sungguh-sungguh, itulah cara beragama yang sebenar yang dikehendaki oleh Allah. Dan Allah Ta'ala menyebutkan beragama kita itu mesti di atas manhaj dari Muhammad SAW dan sekaligus di atas manhaj Nabi Ibrahim AS yang disebut di sini dengan millata Ibrahim. Dan lebih jelas tuan-tuan sekalian, tadi kita tak jelaskan kita tak sebut secara belum sempurna penjelasan kita tadi ini apa yang disebut oleh Imam Ar-Raghib Al-Asfahani. Apa makna millah itu? Tadi dia sebut, dia kata millah ini ialah ad-din, agama dia panggil. Agama tu apa dia pula agama itu? Maka dia menyebutkan huwa ismun. Agama atau millah itu, millah sama makna dengan agama, dan agama itu kata dia ismun, satu nama, satu istilah, lima syar'allahu li'ibadihi, bagi suatu yang disyariatkan Allah li'ibadihi, untuk hamba-hambanya, ala lisanil anbiya, di atas lidah para nabi. Itu agama ataupun millah, suatu yang disyariatkan oleh Allah li'ibadihi, untuk hamba-hambanya, ala lisanil anbiya, yang disampaikan melalui lidah para nabi, liyatawassalu bihi, supaya hamba-hamba dia ini, Allah Ta'ala utuskan Nabi dia ini untuk sampaikan syariat ini, supaya liyatawassalu bihi, supaya hamba-hamba ini akan sampai ila jiwarillah, kepada hampir dengan Allah Ta'ala, tidak jauh dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, dan inilah tujuan kita beragama. Dan kita kena bagi penumpuannya ini. Yang pertama sekali, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallah allati fatara an-nasa 'alaiha. Hadapkanlah wajah kamu kepada agama hanifan, dalam keadaan hati kamu cenderung kepada agama dan meninggalkan segala agama-agama yang lain yang batil. Hati kita hanya menumpu kepada Islam dan meninggalkan segala agama-agama yang lain yang batil. Kenapa Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran, dalam surah Ar-Rum tadi, fitratullah, kerana agama itulah, agama Allah itulah fitrah, fitrah kejadian Allah Ta'ala yang asal. Dan sebagaimana kita sedia maklum tuan-tuan sekalian, dalam hadis Nabi SAW, Nabi sendiri menyebutkan kullu mauludin yuladu ala fitrah, setiap anak yang lahir dilahirkan di atas fitrah, iaitu Islam. Jadi kerana itu hampir kalau tidak keseluruhan pun, makna jumhur ulama Ahlussunnah wal Jamaah menegaskan bahawa anak-anak yang mati kecil, tak kiralah mak ayah dia itu daripada agama apa sekalipun, dia ahli syurga, sebab dia lahir atas fitrah. Dan oleh kerana dia mati, dan dia mati itu sebelum dia dipengaruhi oleh kullu mauludin yuladu ala fitrah, setiap anak yang lahir di atas fitrah, fa abawahu yuhawidanihi, lalu dua ibu ayahnya lah yang menjadikan dia Yahudi.
au yunassirani, ataupun menjadikan dia Nasrani, au yumajisanihi, ataupun menjadikan dia Majusi. Dan apabila dia mati sebelum dia menjadi Yahudi, menjadi Majusi, mati sebelum balik, maka Allah Ta'ala menganggap dia sebagai masih atau fitrah. Jadi sebab itu dia tidak dimasukkan oleh Allah dalam neraka dan menjadi ahli syurga di akhirat nanti. Walaupun dia anak mak ayahnya Yahudi, Nasrani, Buza dan sebagainya. Jadi bagaimana tuan-tuan sekalian untuk kita kekal atas fitrah itu, supaya kita ketika kita muda pun atas fitrah, kemudian menghadapi usia tua pun di atas fitrah yang sama, dan sehingga kita mati di atas fitrah juga. Maka itulah yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rum, faqim wajhaka lid-dini hanifan. Hadapkanlah wajah kamu, diri kamu kepada agama dalam keadaan hati kamu memberi penumpuan sepenuhnya kepada agama, berpaling daripada segala kebatilan, segala agama-agama lain yang sesat, yang batil. Fitrat Allah, kerana itulah fitrah Allah Ta'ala. Jadi manusia ini akan kekal di atas fitrah apabila dia berpegang teguh dengan agama yang benar. Qulu, katakanlah oleh kamu sekalian, yakni siapa yang Allah Ta'ala suruh berkata ni? Orang beriman. Wahai orang beriman, termasuk Nabi Muhammad SAW, termasuk sahabat-sahabat, dan kita sendiri pun Allah Ta'ala suruh ucapkan kepada mereka, orang Yahudi dan Nasrani yang mengajak kita untuk menganut agama mereka, amanna billah, kamu ucapkanlah wahai Muhammad serta orang beriman sekalian, amanna billah, kami beriman kepada Allah, wa ma unzila ilaina, dan kami beriman kepada apa yang diturunkan kepada kami, iaitu Al-Quran. Kami beriman kepada Allah dan kami beriman kepada apa yang diturunkan kepada kami, yakni Al-Quran. Wa ma unzila ila Ibrahim, dan kepada apa, dan kami juga beriman kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut Nabi Ibrahim ni di antara dikurniakan as-suhuf. Dalam surah apa sekalian? Surah Al-A'la, suhufi Ibrahim wa Musa. Dan dalam Al-Quran tidak disebut kitab. Nabi Ibrahim AS dikurniakan dengan suhuf, wallahu alam, sama ada dia juga dikurniakan dengan Al-Kitab. Dan di sana ada ayat dalam surah Al-Baqarah Allah Ta'ala menyebutkan wa anzala ma'ahumul kitabil haqq, dan bersama dengan para nabi dan rasul yang diutuskan oleh Allah Ta'ala itu, Allah menurunkan bersama mereka itu kitab. Ada kitab, cuma dalam Quran Allah Ta'ala hanya sebut 4 saja. Allah Ta'ala sebut 4 saja kitab yang Allah Ta'ala berikan. Mungkin ada di sana, mungkin wallahu alam, tuan-tuan sekalian, mungkin ada lagi nabi-nabi yang lain pun ada kitab-kitab yang tersendiri, tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menyebut, sama seperti jumlah nabi, jumlah rasul dan sebagainya. Hanya 25 saja nabi atau rasul yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, walaupun di sana ada banyak lagi rasul-rasul yang tidak disebut nama-nama mereka oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Nabi Ibrahim AS Allah Ta'ala sebut kita orang beriman ini, kita beriman dengan apa yang diturunkan kepada kami, yakni Quran, dan apa yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim, iaitu suhuf, wa Ismail wa Ishaq, dan diturunkan kepada Nabi Ismail dan juga Nabi Ishaq, tak dinyatakan oleh Allah apa nama kitab yang diturunkan kepada mereka, wa Yaqub, dan juga Yaqub, wal asbat, dan juga al-asbat. Al-asbat iaitu anak-anak cucu Nabi Yaqub AS, 12 orang semuanya disebut dengan al-asbat. Wa ma utiya Musa, dan kami juga beriman dengan apa yang diberikan kepada Nabi Musa AS, iaitu Taurat. Dan Nabi Musa ini dalam Quran Allah Ta'ala sebut 2, Taurat 1, kemudian di hujung surah Al-A'la, suhuf Ibrahim wa Musa. Musa ada satu lagi iaitu suhuf. Taurat pun ada dia dapat, dan suhuf ini lembaran, sahifah, lembaran-lembaran. Dan bila dikompilekan, bila dicantum menjadi mushaf. Yang dicantum menjadi mushaf. Sahifah itu satu lembaran, suhuf itu jamak pada sahifah. Bila dicantum menjadi mushaf. Jadi sebab itu tuan-tuan yang dimiliki oleh Allah Ta'ala sekalian, itu istilah-istilah yang melihat kepada
makna dalam bahasa Arab. Jadi wa Isa, dan juga kami juga turut beriman dengan apa yang diturunkan, apa yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa alaihissalam, wa Isa, iaitu Injil. Wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim, dan apa yang diberikan kepada semua nabi min rabbihim, daripada Tuhan mereka. La nufarriqu baina ahadin minhum, tidak kami membeza-bezakan di antara salah seorang pun daripada mereka, yakni daripada nabi-nabi, semua akan beriman. Wa nahnu lahu muslimun, dan kami kepada Allah kami muslim, kami berserah diri. Wa nahnu lahu muslimun. Jadi Allah SWT ni, tuan-tuan sekalian, itulah beza akidah di antara kita orang Islam dengan orang Yahudi Nasrani. Kerana orang Yahudi dan juga Nasrani, kedua-dua mereka ni sama, iaitu ada Rasul yang mereka tolak. Tapi kita Nabi Muhammad SAW ini, umat Nabi Muhammad ini, tidak ada Rasul yang kita tolak. Kita beriman dengan semua sekali, dan kita mengakui semua kitab yang disebut oleh Allah dalam Quran sebagai dikurniakan kepada Nabi-Nabi yang terdahulu. Kita tidak tolak satu pun. Cuma dari segi beramal, kerana Quran ini telah mansuhkan kitab-kitab yang terdahulu, kita tak boleh beramal lagi dah. Tapi dari segi percaya, kita terima semua, kita tidak nafikan satu pun. Dan begitulah tuan-tuan sekalian, dalam Islam ini, apa saja yang sabit daripada Quran dan apa yang sabit daripada sunnah yang sahihah, kita terima semua. Dan itu tanda dia panggil kepatuhan, tanda iman yang sebenar kepada Allah. Tidak boleh kita menolak satu pun. Dan secara umum, tuan-tuan sekalian, bila tadi disebut hidayah tahtadu, orang Yahudi sebut masuk Yahudi baru dapat hidayah. Orang Nasrani sebut masuk Nasrani, masuk Kristian dapat hidayah. Tidak, kata Allah. Hidayah ini milik Allah, dan hidayah ini akan diberikan oleh Allah kepada orang yang mengikut cara beragama ataupun kaedah ataupun ciri beragama yang sama dengan Rasul-Rasul. Daripada Adam AS sampailah kepada Nabi Ibrahim AS, sampailah kepada Nabi Muhammad SAW, barulah kamu akan dapat hidayah. Dan secara umumnya, tuan-tuan sekalian, Nabi sendiri menyebutkan dalam satu hadis, kita sebagai umat dia ini kalau nak masuk dalam syurga, Nabi sebut kullu ummati yadkhulul jannah, tanpa Nabi bezakan apa saja bangsa kita, apa saja zaman mana yang kita hidup, asalkan kita hidup selepas Nabi Muhammad ini, syarat untuk kita masuk syurga, kata Nabi, ialah kena ikut baginda. Sebab itu Nabi kata kullu ummati yadkhulul jannah, setiap umatku, semua umatku akan masuk syurga. Yang tak masuk syurga ni, kata Nabi, illa man aba, kecuali orang yang tak mahu saya. Maknanya kalau dia nak masuk syurga, dia boleh masuk syurga. Lalu para sahabat menjawab, bertanya, qalu, mereka bertanya, mereka ini para sahabat bertanya, may ya'ba ya Rasulullah, siapa yang kau maksudkan sebagai orang yang enggan itu? Ya'ba, mana enggan? Macam Allah Ta'ala guna bahasa kita sebut, kita jumpa sebelum ni, ketika mana kita mengaji tentang Nabi Adam AS, Allah Ta'ala sebut Iblis ini, aba wastakbara, dia enggan. Dia enggan patuh perintah Allah. Wastakbara, dan dia sombong. Jadi begitu juga Nabi sebut dalam hadis ini, semua umatku akan masuk syurga. Yang tak masuk syurga ni man ya'ba, man aba, kerana dia tak nak. Dia tak nak masuk syurga. Lalu para sahabat tanya, man ya'ba ya Rasulullah, siapa yang kau maksudkan orang yang enggan itu, yang tak nak itu? Lalu Nabi mentafsirkan, man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang taat kepadaku, dia akan masuk syurga, dan siapa yang ingkar kepadaku, maka dialah orang yang enggan. Orang yang enggan masuk syurga. Jadi tuan-tuan sekalian, jadi kerana itu dalam kita nak tafsir pula, macam mana pula kata, bila kita kata enggan itu, maknanya, makna maksud Nabi tadi iaitu bila asa, ingkar. Ingkar kepada Nabi itu mana enggan, tak mau masuk syurga. Jadi ingkar tu macam mana pula? Maka di sana tuan-tuan sekalian,
Kita kaitkan pula dengan satu hadis yang masyhur yang tuan-tuan semua pun, kita semua selalu mendengarnya. Nabi menyebutkan, taraktu fikum amrain lan tadillu. Aku tinggalkan kepada kamu dua panduan di mana kamu tidak akan sesat, kerana sesatlah yang akan bawa manusia ke neraka. Selagi mana manusia di atas jalan yang lurus, maka jalan yang lurus ini ialah jalan yang menyampaikan manusia kepada syurga. Itu jalan yang lurus. Macam kita nak pergi Kuala Lumpur lah tuan-tuan sekalian, bila kita melalui jalan yang lurus, walaupun kita merangkak sekalipun, tuan-tuan bayangkanlah kalau orang tu dia merangkak, berapa hari nak sampai Kuala Lumpur. Mungkin setahun 2 tahun, tapi dia akan sampai. Setahun ke 2 tahun ke 10 tahun ke, tetap dia akan sampai kalau dia ikut jalan pergi Kuala Lumpur. Tapi kalau tuan-tuan berlari sekalipun, tuan-tuan naik kapal terbang sekalipun, Kuala Lumpur duduk sebelah sana, tuan-tuan pergi belah Thailand, sampai bila tak akan sampai. Sebab tuan-tuan dah tersesat jalan. Jadi kerana itu, dan ada ketikanya Allah Ta'ala sebut dengan cahaya. Al-Quran ni cahaya, sunnah Nabi ni cahaya, Rasulullah SAW cahaya. Cahaya ni mana menyuluh jalan kita, supaya kita ni nampak ke mana kita nak lalu, ikut jalan mana ni, kalau kita nak ke syurga Allah Ta'ala. Jadi begitulah Nabi sebut dalam hadis ni, aku tinggalkan untuk kamu dua perkara, dua panduan. Lan tadillu, selama-lamanya kamu tidak akan sesat. Ma tamassaktum bihima, selagi kamu pegang teguh dengan dua panduan ini, iaitu kitabullah, kitab Allah, wa sunnata rasulih, dan sunnah rasulnya. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Bila kita berpegang teguh dengan kitabullah, dengan Quran dan juga hadis, dengan sunnah Rasulullah ini, bermaknanya kita taat pada Allah. Man ata' Allah, man ata' Rasul faqad ata' Allah. Barang siapa yang taat pada Rasul, bermakna dia taat pada Allah. Dan dalam satu ayat surah Ali Imran, Allah Ta'ala sebut kasih. Dalam makna kasih pun, tak akan dapat kita kasih Allah Ta'ala, mahabbatullah, kalau kita tidak patuh, tidak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah ya Muhammad kepada mereka, in kuntum tuhibbunallah, jika benar kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutlah aku. Mana ikutlah aku, yakni Nabi Muhammad SAW. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, dan bila kita nak ikut, nak taat, dan kita tahu bahasanya hidayah itu berada pada mengikuti Rasulullah, dan mengikuti Rasulullah itu iaitu mengikuti Quran hadis, maka tidak dapat kita melakukannya melainkan dengan belajar, dengan menuntut ilmu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Nabi menyebutkan pula dalam hadis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Siapa yang melalui satu jalan untuk mencari satu ilmu, sahalallahu lahu tariqan ila jannah, nescaya Allah akan mudahkan untuknya jalan ke syurga. Jadi macam kita, tuan-tuan dan puan, kita sama-samalah kita keluar dari rumah tadi ni, kita sedang melalui jalan ke syurga. Kita sedang melalui jalan ke syurga. Balik pada ayat kita tuan-tuan sekalian. Lalu Allah menjelaskan, fa in amanu, maka jika mereka, ini balik pada mereka tadi, mereka ajak kita, sekarang ni kita kena habaq mereka pula. Fa in amanu, jika mereka beriman, bimisli ma amantu, bimisli ma amantum bih, dengan seperti mana apa yang kamu beriman dengannya, faqad ihtadaw, maka sesungguhnya mereka akan mendapat petunjuk sebagaimana kamu mendapat petunjuk. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itu dalam masalah ini, kita ini tak boleh mudah-mudah nak ikut orang. Kita kena ikut orang yang berada di atas petunjuk, sebab yang kita nak itu ialah petunjuk. Dan kita suka tuan-tuan sekalian ulang banyak kali pun tak apa, dan insya-Allah tuan-tuan pun tak jemu pesanan daripada seorang tabi'in kibar yang sempat mengaji dengan ramai sahabat-sahabat Nabi, iaitu Imam Ibn Sirin. Betapa pentingnya pesanan dia ini, sehingga kan Imam Muslim dia masukkan pesanan ini
dalam muqaddimah Sahih Muslim. Muqaddimah Sahih Muslim. Dan itu Imam Tirmizi dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, di hujung Syama'il Muhammadiyah, sebelum dia tutup kitab itu, dia pun bawa juga pesanan Imam Ibn Sirin ini. Abdullah Ibn Sirin, Imam Ibn Sirin, seangkatan dengan Hasan al-Basri, tabi'in kibar dia panggil. Tabi'in ni anak murid sahabat, orang yang sempat mengaji dengan sahabat-sahabat Nabi. Apa kata Imam Ibn Sirin? Al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu ni, mana ilmu agama ni, walaupun asalnya tu dia maksudkan kepada hadis, ilmu hadis, mana kamu nak ambil hadis ni, sebab hadis ni dia berlaku pemalsuan. Sebab tu para ulama dia ketat dalam masalah ini. Ada orang yang dia sanggup memasukkan hadis dia pun. Nabi tak sebut pun tapi dia reka. Orang Syiah telah mereka 30,000 hadis tentang kelebihan Ahlul Bait dan juga kejahatan sahabat-sahabat Nabi. 30,000 tuan-tuan sekalian. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala kurniakan kepada umat Islam ini, Imam Bukhari, Imam Ahmad Ibn Hanbal, Imam Muslim, tak payah tipulah mereka tahu. Mereka cek satu persatu daripada sanad itu, seorang demi seorang, seminggu seorang. Bila berjumpa saja dengan individu yang mana meragukan dan dikenal sebagai pembohong, yang suka masukkan hadis, dia saja yang menyampaikan hadis itu, tiba-tiba tak ada orang yang menyampaikan hadis itu, maka hadis itu dilabel akan disebut sebagai hadis maudhu', hadis palsu. Dan kalau di sana pun para ulama terpaksa berhati-hati juga, kerana ada di sana perawi yang dia baik, siqah, tapi dia ni ada kelemahan dari segi ingatan. Maka kalau hadis itu hanya dia saja yang menyampaikan, bimbang, takut dia lupa, kelemahan dia itu lupa. Dan kena tengok ada orang lain yang menyampaikan hadis yang sama. Kalau ada, maka backup. Berlaku dipanggil dengan satu istilah ilmu hadis, asyawahid wal mutaba'at. Maka hadis itu walaupun dhaif dari satu riwayat, akan jadi hasan lah, akan jadi hadis yang baik, boleh dipegang. Tapi kalau dia seorang saja meriwayatkan hadis itu, tak ada orang lain, dan dia pula lemah dari segi ingatan. Sebab itulah mungkin orang Melayu ni Allah Ta'ala tak takdirkan jadi muhaddisin, sebab orang Melayu ni dia dari segi dia panggil dhabit itu, kita kena mengakui lah memang kita ni lemah. Dan kita ni makna dari segi menjaga maklumat itu lemah. Orang tengok insiden, orang kata dekat dia dekat nak mati, dia dengar mati dah, dia pergi cerita ke orang kata mati. Padahal orang kata dekat-dekat nak mati. Itu di antara perkara yang ulama dia oleh sebab agama ni tuan-tuan sekalian, dia tidak boleh ada kesilapan. Agama ni mesti memerlukan kepada ketepatan. Dari sebab itu para ulama tidak bertolak ansur dalam masalah penerimaan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan Allah Taala sekalian, Imam Ibn Sirin dia pesan apa? Dia kata al-ilmu dinun. Ilmu ini adalah agama itu sendiri. Bila kamu nak ambil ilmu agama itu, kamu kena ingat yang kamu nak ambil itulah agama. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Maka perhatikanlah daripada siapa kamu mengambil agama kamu. Jangan ambil agama sebarangan. Tuan-tuan kena percaya sungguh kepada orang yang nak mengajar tuan-tuan agama. Kalau silap maka ubat, tak apa tuan sekalian, habis-habis masuk hospital. Habis-habis sakit perut. Silap maka ubat. Habis-habis tuan sekalian mati, tak apalah mati iman ada. Tuan-tuan sembahyang elok dan sebagainya, insya-Allah di sana malaikat akan sambut. Hampa akan memadani dan sebagainya. Tapi kalau silap agama, tuan-tuan sekalian, silap akidah, silap sembahyang, silap dipanggil amalan, mana menggadaikan masa depan agama kita. Jadi tuan-tuan sekalian, azan masuk waktu qablul masuk. Kita bagi laluan azan, kemudian kita ambil sikit masa, seminit dua untuk kita habis ayat ini. Kita tamatkan insya-Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Jadi tuan-tuan sekalian, orang Yahudi ini masalah dia, kenapa dia walaupun asalnya agama Nabi Ibrahim, Nabi Musa AS, kitab Taurat, kenapa dia boleh lari daripada millat Ibrahim? Karena ulama-ulama yang tidak jujur. Ulama-ulama Yahudi, pendeta-pendeta Yahudi yang tidak jujur, mereka memindah kitab Taurat dan mereka mentafsirkan kitab Taurat di luar makna yang dikehendaki oleh Allah. Jadi membawa kepada pengikut-pengikut yang menyeleweng selepas itu. Dan itu berlaku tuan-tuan sekalian kepada, berdasarkan hadis yang kita perhatikan, berlaku kepada umat Islam sendiri. Sebab itu, namun demikian, umat Nabi Muhammad SAW ini, Nabi sendiri memberi jaminan kepada kita. Dalam satu hadis yang terdapat dalam Sahih Bukhari pun ada hadis ini. Dan itulah tuan-tuan sekalian, kita bersyukur. Cuma dari sisi kita sendiri, kita kena perhati orang yang Nabi sebut dalam hadis ini, dan orang itulah yang boleh menjadi guru kita. Nabi sebut, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al-haq la yadurruhum man khalafahum wala man khadalahum hatta ya'tiya as-sa'ah, hatta taqumul qiyamah, hatta taqumus sa'ah. Akan senantiasa ada di kalangan umatku sampai hari kiamat nanti, kata Nabi SAW. Satu kelompok yang akan menzahirkan kebenaran agama ini. Dan Nabi tak sebut semua umat, tapi satu kelompok tetap ada. Allah Ta'ala akan muncul juga sepanjang zaman itu, ada golongan Taifah. Taifah ini kelompok dia. Sebab itu para ulama mengistilahkan ahli sunnah wal jamaah ini, ulama ahli sunnah wal jamaah ini disebut dengan Taifatun Mansurah. Taifah yang diberi, yang dijanjikan kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nak perhatikan tokoh-tokoh lama dulu, iaitulah salafus salih, ya, imam-imam mazhab, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Hambali, kemudian turun lagi tuan-tuan sekalian, Imam Nawawi rahimahullah, kemudian imam-imam
imam-imam Imam Bukhari, dalam bidang ilmu hadis ada tokoh-tokohnya, dalam bidang tafsir ada tokoh-tokohnya. Dan itulah tuan-tuan sekalian, sampai ke ini kita kena tengok, kena perhatikan siapa taifah, siapa ulama yang berada di atas manhaj taifah yang Nabi sebut ini. Dan itulah yang perlu menjadi guru kita, bukan sebarangan tuan-tuan sekalian. Bukan sebarangan. Kalau tidak, kita menggadaikan agama kita. Fa in tawallau, maka katakan kepada mereka, jika kamu berpaling, tidak mau mengikuti sebagaimana yang kamu ikut ini, tidak beriman dengan keimanan sebagaimana kami ini, fa innama hum fi syiqaq. Jika mereka berpaling, maka sungguhnya mereka berada dalam permusuhan dengan kamu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kadang-kadang memanglah kita memikirkan persoalan, kalau boleh kita ini nak bersatu. Tapi persoalan bersatu itu persoalan nombor 2. Memang kita kena mengajak ke arah itu. Tapi persoalan yang mula-mula sekali ialah kita mesti teguh di atas millata Ibrahim. Kebenaran dulu, itu nombor 1. Jangan sampai kita kata kita nak bersama dengan orang lain, lalu kita biarkan, kita tinggalkan kebenaran itu semata-mata kerana kita nak berpakat dengan orang lain. Berpakat itu baik, tuan-tuan, elok. Tapi yang asas itu mesti kita pastikan diri kita berada di atas yang benar. Itu yang mesti menjadi keutamaan pada kita. Jadi bila kamu ajak mereka supaya beriman sebagaimana keimanan kamu, itu beriman kepada Quran dan juga apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW, kalau mereka tak mau terima, terpaksalah kamu istiharkan syiqaq, permusuhan dengan mereka. Karena kamu tak boleh tinggalkan agama yang benar semata-mata kamu nak ikut mereka atau nak mengambil hati mereka. Fa sayakfikahumullah, maka Allah akan mencukupkan kamu terhadap mereka. Tengok tuan-tuan sekalian, kalau kita tinggal Allah, Allah akan tinggal kita. Semata-mata kerana kita nak mengambil hati orang itu, orang ini, lalu kita tinggalkan apa yang Allah Ta'ala nak, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala akan tinggal kita. Tapi kalaulah kita mengenepikan yang lain semata-mata untuk mencapai keridaan Allah, Allah Ta'ala menyatakan fasayakfikahumullah, Allah akan mencukupkan kamu. Dalam hadis pula tuan-tuan sekalian ini menyebutkan ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Jadi sebab itu fokus kita tuan-tuan sekalian dalam pelajari agama ini mencari apa yang benar daripada Quran dan juga sunnah Nabi. Itu mesti menjadi fokus kita. Yang bukan semata-mata kita nak ambil hati orang itu, orang ini dan sebagainya. Itu nanti tuan-tuan sekalian akan bawa kerugian yang besar pada kita di akhirat nanti. Dalam semua bidang tuan-tuan sekalian. Dalam akidah, dalam ibadah, dalam muamalat, dalam apa saja bidang. Cari apa yang Allah Ta'ala nak daripada kita. Wa huwa sami'ul alim. Tengok tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala tutup. Dan dia maha mendengar. Dan juga maha mengetahui. Jadi segala yang kita cakap, segala yang kita bualkan, segala yang kita pertahankan, dan segala yang kita lakukan, kata Allah, dia maha mendengar, maha mengetahui. Dan Allah akan menghisap kita di akhirat. Allah tidak akan biar saja. Malah sebagaimana kita sedia maklum tuan-tuan sekalian, Allah menyiapkan pada kita ni ada malaikat yang menulis, yang mencatat setiap perjalanan hidup kita, kerana kita ni akan dibangkitkan oleh Allah di akhirat nanti dan juga akan dihisap. Demikianlah tuan-tuan sekalian, pada malam ini kita melihat bagaimana beragama dengan agama yang benar, kaedah at-tadayyun dipanggil, kaedah beragama dengan agama yang benar, iaitu sebagaimana millata Ibrahim. Millata Ibrahim iaitu memberi tumpuan sepenuh kepada agama Allah. Dan yang keduanya adalah dalam keadaan kita mentauhidkan Allah, wa ma kana minal musyrikin. Kerana Nabi Ibrahim AS ini jauh sejauh-jauhnya daripada sifat syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Jaga tauhid kita kepada Allah. Dan yang keduanya istiqamah kita di atas agama yang benar. Pernah ada seorang sahabat Nabi, dia jumpa Rasulullah, ya Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak. Mungkin dia tengok, ya Rasulullah, dia sebut pada Nabi, dia sebut tuan-tuan sekalian, ya Rasulullah, saya merasakan pelajaran Islam ni banyak bagi saya.
Mungkin dia rasa dia tak mampu nak ingat semua. Lalu dia kata, ya Rasulullah, kamu sebut satu ungkapan yang ringkas, yang mudah saya faham dan mudah saya nak beramal, saya nak pegang. Mungkin begitulah maksud dia. Lalu Nabi kata apa dekat dia? Qul amantu billah. Kamu ucapkan dalam diri kamu, pada diri kamu, aku beriman dengan Allah. Tsumastaqim. Kemudian kamu istiqamah. Nama istiqamah, melaksanakan apa yang kamu pelajari daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Quran juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul amantu billah. Kamu ucapkan dalam diri kamu, aku beriman kepada Allah. Tsumastaqim. Kemudian kamu istiqamah. Tauhid pada Allah, mengesahkan Allah, tidak syirik pada Allah. Kemudian hanifan, memberi tumpuan kepada agama, mengenali agama sesungguh-sungguhnya dan juga beramal dengan agama. Insya-Allah tuan-tuan sekalian, kalau kita mati nanti, Allah Ta'ala ini la yukhliful mi'ad. Dia tidak mengkiri janjinya. Kita akan dapat apa yang Allah janjikan pada kita, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.